Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimpi merupakan satu pengalaman bawah sedar yang melibatkan penglihatan, pendengaran, pemikiran, perasaan atau diri-diri lain ketika tidur. Terdapat di kalangan kita yang bermimpi kedatangan tetamu yang tak dikenali. Tamu yang datang dalam mimpi biasanya mempunyai tujuan tertentu. Sama ada untuk bersahabat dengan kita, memberi kita barang gaib atau memberi kita sesuatu ilmu. Alam mimpi umpama alam gaib terlalu luas, jauh lebih luas dari alam nyata. Oleh kerana itu, kita perlu berhati-hati dengan tamu yang datang melalui alam mimpi. Berapa banyak di antara kita yang tertipu dengan alam nyata? Berapa banyak skamer dalam alam nyata yang berjaya menipu kita semua? Maka skamer dalam alam mimpi jauh lebih banyak dari alam nyata. Jika kita cukup mudah tertipu dengan skamer di alam nyata, kita jauh lebih mudah untuk tertipu dengan skamer di alam mimpi. Bagi saya, jalan yang terbaik ialah jangan layan tamu yang datang melalui alam mimpi. Mereka adalah orang-orang yang tidak kita kenali. Kita tak tahu niat mereka mendatangi kita. Kita tak tahu sama ada mereka ikhlas atau tidak. Kadang-kala mereka datang dalam bentuk dan rupa seorang ulama, berpakaian jubah dan serban yang serba putih. Kadang-kala mereka mengaku mereka merupakan wali gaib. Ini menyebabkan kita mudah percaya dan mudah untuk tertipu. Mereka sebenarnya bukan saja-saja cari kita. Mereka memang ada motif yang tidak kita tahu. Apa istimewanya kita sehingga wali gaib datang mencari kita? Kita ni siapa? Jika mereka datang untuk bersahabat, saya nasihatkan supaya jangan terima persahabatan dengan makhluk gaib. Tak ada keperluan untuk kita bersahabat dengan mereka. Ada datang untuk bagi kita benda gaib. Pemberian ini juga merupakan tanda persahabatan. Mereka meyakini kita bahawa benda gaib tersebut, sama ada dalam bentuk sebilah keris atau batu permata, adalah benda sakti. Semua ini hanya akan bawa kita kepada syirik. Mempercayai sesuatu benda itu sakti dan ada kuasa adalah suatu yang syirik. Hanya Allah yang berkuasa, bukan keris atau batu permata yang sakti. Jika kita terima pemberian tersebut, benda sakti akan terus menghanyutkan kita ke arah kesyirikan. Saya nasihatkan supaya jangan sekali-kali terima pemberian dari alam mimpi. Ini semua merupakan satu ikatan kita dengan alam gaib. Ini merupakan satu perangkap menjadi khodam atau saka yang akan terus ganggu keturunan kita untuk tempoh yang panjang. Kadang-kadang mereka datang dalam bentuk seorang ulama. Mereka menggunakan nama-nama yang cukup popular. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani atau nama Nabi Khaidir untuk menyampaikan sesuatu ilmu kepada kita. Sama ada ilmu agama atau ilmu perubatan untuk merawat orang sakit. Mereka akan menarik kita kepada syirik sedikit demi sedikit tanpa kita sedar. Jika kita ingin belajar dengan ulama yang zahir. Jangan sekali-kali kita belajar dengan ulama ghaib. Kita ini siapa? Sehingga Syekh Abdul Qadir datang menzahari kita. Hebat benar ke kita ini? Semua ini boleh membawa kita kepada sifat sombong. Merasa diri kita hebat. Kerana makhluk hebat dari alam ghaib datang kepada kita, offer kita sesuatu yang istimewa. Ingatlah, semua ini adalah jin yang datang untuk menyesatkan kita. Motif mereka sebenar ada untuk menyesatkan kita. Sama ada untuk satu persahabatan, pemberian barang sakti atau untuk menyampaikan suatu ilmu. Jangan sekali-kali kita terima. Abaikan semuanya. Ia akan menjadi satu bentuk hubungan yang cukup sulit untuk diputuskan. Bila makhluk gaib datang kepada kita, kita rasa kita orang pilihan, kita rasa kita orang istimewa, kita rasa bangga dan terus menerimanya. Jangan cepat sangat rasa kita orang istimewa. Ilmu kita tak banyak mana, amalan pun banyak cacat. Tiba-tiba kita rasa kita istimewa kerana kedatangan makhluk gaib dari alam mimpi. Ingatlah,
bila makhluk gaib berhubung dengan kita, mereka memang mempunyai motif utama adalah untuk menyesatkan kita tanpa kita sedar. Setiap pertolongan mereka, lazimnya mereka mengharapkan pembalasan yang setimpal. Mereka tak bagi sesuatu pada kita secara percuma. Kadang-kala barang gaib yang diberi perlu dirawat dan dipuja supaya mujarab. Ramai di kalangan bomoh dan perawat Islam yang dapat ilmu dan bantuan dari makhluk gaib melalui alam mimpi. Perawat ini biasa diberi kekuatan oleh makhluk gaib. Makhluk gaib menggunakan nama-nama wali Allah seperti Syekh Abdul Qadir, Sunan Kalijaga atau Nabi Khaidik. Semua ini akan menyebabkan kita jadi keliru. Nasihat saya, jangan sekali-kali jalin hubungan dengan makhluk gaib. Mereka sebenarnya sangat licik dalam mengelirukan kita. Sama ada mereka datang dalam bentuk apa pun, nama apa pun, jangan sekali-kali berhubung dengan mereka. Tok Kupaluh, seorang ulama besar, seorang wali Allah dari Terengganu, penasihat kepada Sultan Terengganu, pernah didatangi 2 orang jin untuk jadi khodam atau budak suruhan kepada Tok Kupaluh. Tapi Tok Kupaluh menolak. Tok Kupaluh tak menerimanya. Sepatut ini boleh jadi pengajaran kepada kita. Kita jadikan iktibar dan tauladan. Jika seorang ulama besar seperti Tok Kupaluh pun tak nak terima bantuan dan pertolongan dari makhluk gaib kerana ingin menjaga muslihah, maka kita orang yang lemah, yang jahil ini perlu lebih berhati-hati, perlu sama-sama jauhi dari berhubung dengan segala makhluk gaib. Bagi mereka yang masih mempunyai hubungan dengan makhluk gaib, sama ada yang diperolehi melalui mimpi atau dengan apa cara sekalipun, saya nasihatkan supaya memutuskan hubungan dengan semua makhluk gaib. Walaupun makhluk tersebut mengaku beragama Islam, dapatkan bantuan dari perawat-perawat yang ada kebolehan. Kita tidak pernah mengenali mereka. Mereka boleh berlakon dengan apa watak sekalipun yang menyebabkan kita cukup mudah untuk tertipu. Bagi saya, memang cukup sulit untuk memutuskan hubungan dengan makhluk gaib. Walau bagaimanapun, teruskan berusaha untuk mendapatkan pertolongan dari perawat yang ada kebolehan untuk memutuskan hubungan dengan mereka. Jangan sekali-kali berputus asa. Jika hubungan kita dengan makhluk gaib tidak diselesaikan ketika hidup, selepas kematian kita, makhluk gaib mungkin akan terus berhubung dengan keturunan kita. Semua ini boleh menimbulkan pelbagai masalah berterusan dalam hidup mereka. Semoga video kali ini dapat memberi kebaikan kepada semua. Sekianlah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.